Saya Amirul Hafiz. Saya anak Malaysia yang merdeka. Saya telah dilahirkan apabila Malaysia menyambut tahun kemerdekaan ke-43. Saya telah berpeluang untuk menuntut ilmu di sekolah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia sehingga saya graduasi. Saya juga telah bersyair secara berkumpulan di sekolah saya pada sambutan tahun kemerdekaan ke-57. Saya juga telah melanjutkan pelajaran saya ke Universiti Teknologi MARA. Saya telah berkhidmat menjalani latihan dalam Palapis Laut UiTM. Saya bangga menjadi anak merdeka.